Aku cakap alamak apa ni. Ya. Pagi-pagi nak pergi apa belajar lah, buruk. Waduh. All the way lah, come on lah. Oh. Last 2 months kot. Last 2 bulan lepas. Parah gila. Cuci muka tu cuci rambut. Alamak. Tak payah, yang saya pal. Hantar je Ryan. Kau tengok, kau cakap tengok balik. Dia tipu kau doh. Kau kejar sial. Kan tengok dah kena dekat dekat. Kau tengok pal punca. Kau tengok Ryan, aku dah cakap kau angkat je dalam. Jangan percaya ni Faiz pal. Anjing penipu. Gamer. Dah XP dapat sikit je. Sengaja. Sengaja tu tak nak tak. Alamak ni siapa? Dia keeper pun delay dia buat driving dah malas lah. Lagi mampus lah ni bola. Keeper kata aku tak boleh main. Tiga folder tau. Kau nampak tak plan dia Ryan? Dia nak lepak kau kat dressing room. Bahaya tu.